Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Aisyah binti Hayudin dari kelas 33B yang memegang nombor mesej di T1209. Okey, pada hari ini saya akan membuat sedikit penghayatan Al-Quran untuk 4 potongan ayat daripada 4 surah. Surah Al-Baqarah ayat 43. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus solata wa atuz zakata wa ka'u ma'ar raki'in. Ayat kefahaman untuk Al-Baqarah ini kita boleh ringkaskan dengan diperintahkan orang-orang Yahudi untuk masuk ke dalam Islam dengan mengerjakan solat secara benar dan menunaikan zakat sehingga mereka tergolong bersama orang-orang yang rukuk. Dan haruslah kamu yakini telah tergolong kepada umat Nabi Muhammad. Selain itu, Allah memerintahkan mereka untuk mendirikan solat dan mengeluarkan zakat serta tunduk kepada Allah dengan menerima agama Islam dan masuk ke dalamnya seperti kaum muslimin yang lain. Asbabun nuzul untuk surah Al-Baqarah ayat 43 ini, An-Nafa'at Al-Waqi'ah berkata, kemudian Allah memerintahkan Bani Israel bahawasanya mereka sudah semestinya menegakkan solat bagaimana yang datang kepada Nabi Muhammad dan sebagaimana mereka diperintahkan berzakat secara wajib atas dasar syariat, serta mereka diperintahkan bersaksi untuk menegakkan solat berjemaah bersama kaum muslim. Ibnu Katsir berkata, seringkali Allah Ta'ala menyandingkan antara solat dan zakat. Solat merupakan hak Allah sekaligus bentuk ibadah kepadanya, dan ia mengangkut pengesahan ataupun pengampunan, penyanjungan, pengharapan, pemujian, pemanjatan doa serta tawakal kepadanya, tawakal kepada Allah Ta'ala. Sedangkan zakat merupakan salah satu bentuk perbuatan baik kepada sesama makhluk dengan memberi manfaat kepada mereka ataupun memberi kebaikan kepada mereka yang memerlukan. Pengajaran ayat untuk surah Al-Baqarah ini, kita sebagai umat Islam dalam solat dan zakat, kita perlulah ikhlas kepada Allah dan berbuat baik ataupun ihsan terhadap hamba-hamba Allah, iaitu manusia maupun binatang. Kerana pada solat dan zakat terdapat ibadah hati, badan dan harta yang akan menyelamatkan segala urusan kita di dunia dan juga di akhirat. Surah An-Nisa ayat 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma tawballakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Kefahaman ayat surah An-Nisa ini, Islam membolehkan poligami dengan syarat-syarat tertentu. Tapi pada dasarnya, satu isteri lebih baik seperti dalam lanjutan ayat ini. Sebelum turun ayat ini, poligami sudah ada dan pernah pula dijalankan oleh para Nabi sebelum Nabi Muhammad. Ayat ini membatasi poligami sampai 4 orang sahaja ataupun 4 wanita sahaja. Apabila kamu tidak dapat melakukan semua itu dengan adil, maka cukuplah kamu nikahi seorang saja, iaitu satu perempuan saja, atau memperlakukan sebagai isteri sebagai kamu miliki tanpa akad nikah dalam keadaan terpaksa. Kepada mereka yang telah cukup apabila kamu penuhi nafkah untuk kehidupannya, hal tersebut merupakan satu usaha baik agar kamu tidak terjerumus kepada perbuatan anaknya wanita. Sebabun nuzul untuk surah An-Nisa ayat 3 ini, tafsir Bukhari, ayat ini turun untuk menegur orang-orang Islam masih yang terbawa kebiasaan jahiliahnya ataupun perangai jahiliahnya. Sayyidina Aisyah menjelaskan ayat di atas dengan bercerita bahawa ada seorang perempuan yatim yang diasuh seorang laki-laki yang bukan mahram ataupun bukan orang tuanya. Namun sebagai wali daripada perempuan yatim tersebut, laki-laki tadi justru tertarik dengan kecantikan dan harta yang dimiliki si yatim. Sayangnya, dia menikahi dengan nilai mahar yang rendah. Setelah laki-laki tadi benar-benar menikahi si yatim, dia tidak memperlakukan isterinya itu dengan baik dan tidak adil. Sebab dia tahu tidak akan ada orang yang membelai si yatim ataupun isterinya. Dia sendirilah yang mengasuhnya, dia sendirilah yang menjaga dia, dan tidak ada keluarga si yatim. Bukan orang lain, maksudnya dia tak ada orang lain. Maka turunlah ayat ini melarang untuk umat Islam menikahi anak-anak yatim kecuali mereka yang boleh berlaku adil dalam memberikan mahar dan perlakukan yang seharusnya. Larangan disertai dengan tujuan menikahi perempuan yang baik bagi mereka antara 2, 3 ataupun 4.
manakala satu sudahlah cukup. Pengajaran ayat Pengajaran ayat untuk Anisa ini, bagi lelaki yang berumat Islam yang ingin mengawini perempuan yatim, hendaklah berlaku adil, bertanggungjawab dan tidak menggilakan harta pusaka si perempuan yatim, dan janganlah disebabkan hawa nafsu dan ketamakan membuatkan diri muka dengan peraturan Allah SWT. Surah Al-Mutaffifin daripada ayat 1 hingga 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin allazina is'alu 'alan nasi yastafun wa idza kaluhum aw wazanuhum yusibun. Kefahaman ayat untuk surah Al-Mutaffifin ini, adanya sifat tamak dalam seseorang yang ingin mencari keuntungan bagi dirinya sendiri walaupun dengan jalan merugikan orang lain. Dan banyak sekali kita jumpa dalam kehidupan sekarang ini yang menguangkan dan merugikan orang lain untuk kemajuan diri ataupun mendapatkan wang yang lebih. Selain itu, ada juga yang menjual gas dengan standard yang tidak sama ataupun isi padu yang lain. Selain itu, ada juga yang penjual yang mengeluarkan ukuran lain dan tidak memberi ukuran yang betul kepada pembeli. Selain itu, kalau yang mempunyai syarikat, ada juga yang mengeluarkan dana syarikat itu untuk keuntungan diri sendiri ataupun untuk memperolehi dana mereka sendiri. Maksudnya macam mereka memberi dana kepada syarikat itu kurang, tapi mereka mendapat lebih daripada dana syarikat yang lain. Selain itu, syarikat juga boleh menggantikan dengan bahan yang berkualiti rendah ataupun bahan itu adalah tinggi tapi dia menukarkan kepada bahan yang rendah. Asbabun nuzul untuk surah Al-Mutaffifin ini, Imam An-Nasai dan Ibnu Majah dengan sanad yang sahih meriwayatkan dari Ibnu Abbas yang berkata, ketika Nabi Muhammad baru saja tiba di Madinah, orang-orang di sana masih sangat terbiasa mengurangi timbangan dalam jual beli. Allah lantas menurunkan ayat ini. Setelah turunnya ayat ini, mereka selalu mendapati takaran yang timbangan dengan baik dan jujur. Ibnu Abbas mengatakan bahawa ketika Rasulullah SAW tiba di Madinah, penduduk Madinah adalah masyarakat yang sudah biasa melakukan kecurangan dalam menakar ukuran dan timbangan barang dagangan mereka. Atas perilaku tidak terpuji itu, Allah menurunkan 3 ayat ini. Hadis sahih riwayat Nasai dan Ibnu Majah. Pengajaran ayat untuk Al-Mutaffifin ini, sebagai peniaga umat Islam yang bertakwa, kita seharusnya tidak berlaku curang ataupun menipu dalam urusan berniaga. Tidak boleh mengeluarkan apa yang telah ditetapkan dengan penimbang, tidak perlu tamak atas saliran kewangan yang haram. Dan ingatlah orang lain yang membeli kerana mereka membeli dengan harga yang betul dan dengan keinginan isi padu ataupun sesuatu barang mempunyai takaran ataupun timbangan yang betul. Surah Al-Isra ayat 32. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kefahaman ayat untuk surah Al-Isra ini sebagai singkat dapat dikemukakan bahawa perbuatan zina adalah perbuatan yang sangat kecil yang menyebabkan hancurnya garis keturunan, yang menimbulkan kekencangan dan kegelisahan dalam masyarakat dan merosakkan ketenangan hidup berumah tangga, menghancurkan rumah tangga itu sendiri dan merendahkan martabat manusia ataupun remaja-remaja sekarang. Selain itu, jika perbuatan itu dibiarkan merajalela di tengah-tengah masyarakat, bererti manusia sama darjatnya dengan binatang. Ayat ini mengandung larangan berbuat zina dan isyarat akan perilaku orang-orang jahiliah yang berlaku boros. Maksudnya, pada zaman dahulu, mereka yang berzina dan membuat zina ini adalah termasuk orang-orang yang boros. Sebabun nuzul untuk surah Al-Isra ini, tafsir Ibnu Katsir, bahawa ada seorang pemuda datang kepada Nabi Muhammad, lalu pemuda itu bertanya, "Wahai Rasulullah, izinkanlah aku berbuat zina." Lalu Rasulullah mengeluarkan pertanyaan mengenai keluarga pemuda dan kekasih hati pemuda itu jika ada orang yang berzina dengan mereka. Sehingga Rasulullah mengatakan orang lain pun tidak akan suka bila hal itu dilakukan terhadap ibu ataupun saudara perempuan mereka. Maksudnya, Rasulullah bertanya, sanggupkah kamu jika perempuan ataupun ibu ataupun saudara mereka yang perempuan ada orang yang berzina dengan keluarga pemuda itu?
Dan Rasulullah mendoakan pemuda itu supaya diampuni dosanya dan bersihkan farasnya. Pengajaran ayat untuk surah Al-Isyraq ini, sebagai remaja dan umat Islam kita haruslah menjaga pergaulan antara perempuan dan lelaki yang bukan mahram dan tidak berdekatan dan bergaul jika tiada urusan yang penting. Selain itu, Allah telah menegaskan larangan mendekati zina yang akan menyebabkan haramnya syurga. Sekian, terima kasih daripada saya.